Assalamualaikum. Hai semua, selamat berjumpa lagi di Dapur Kak Nis di mana kita akan memasak berbagai juara menggunakan Thermomix. Kali ini Kak Nis akan memasak lauk daging kegemaran keluarga Kak Nis iaitu daging masak kicap. Tanpa membuang waktu, kita mulakanlah ya. Kak Nis suka siapkan bahan hiasannya dahulu iaitu kentang goreng dan bawang goreng yang akan kita tabur pada lauk kita yang akan siap nanti. Ambil 2-3 biji kentang, kupas kulitnya dan dipotong baji, kemudian kita goreng. Kemudian ambil 2 biji bawang besar lebih kurang 120 gram, hiriskan dan kita goreng menggunakan resipi cookie dough crispy shallots and shallots oil. Ikut saja langkah-langkah yang diberikan dari mula sehingga akhir. Bawang goreng sudah pun siap dan sekarang kita akan saring ya. Minyaknya kita akan gunakan untuk menumis nanti. Kentang goreng dan bawang goreng sudah pun siap dan sekarang kita lihat bahan-bahan yang digunakan untuk memasak daging masak kicap. Kak Nis gunakan 1 kilo daging kambing yang biasa digunakan untuk memasak kari dan semasa membeli Kak Nis suruh penjual tu hiriskan tipis-tipis daging ni. 5 ulas bawang merah lebih kurang 60 gram, 5 ulas bawang putih lebih kurang 40 gram. Cili kering lebih kurang 10 gram dicuci dan halia lebih kurang 5 gram. 2 sudu makan serbuk rempah kari daging, sedikit kulit kayu manis dan separuh buah pala kita ketuk dan pecah-pecahkan. 2 biji tomato, Kak Nis hiris, potong baji, 2 batang cili hijau dan 2 batang cili merah, Kak Nis kerat 2 sahaja. Kak Nis akan gunakan dalam 120 gram kicap manis. Mula-mula sekali, gaulkan daging dengan 120 gram kicap manis. Perapkan sementara kita siapkan bahan-bahan yang lain. Minyak bekas menggoreng bawang, Kak Nis masukkan ke dalam mangkuk adunan. Jika anda tidak membuat bawang goreng sendiri, anda boleh masukkan 85 gram minyak masak. Kemudian masukkan bawang kecil, bawang putih, cili kering dan halia. Semua bahan-bahan ini kita kisar halus selama 30 saat, speed 10. Seperti biasa, gunakan spatula, kaup dan tolak bahan kisar ke dasar mangkuk adunan. Selepas itu, masukkan rempah kari daging, kayu manis dan buah pala yang telah diketuk tadi. Tumis bahan-bahan ini semua selama 15 minit, suhu 120 degree Celsius, speed 2. Bumbu sudah pun garing, sekarang masukkan daging yang telah diperap tadi. Kak Nis juga masukkan 2 cawan air. Tutup dan masak pada suhu 120 degree Celsius, reverse spoon selama lebih kurang 1 jam. Jika anda menggunakan daging batang pinang atau potongan dagingnya lebih tipis, mungkin lebih cepat masaknya. Yang ini mengambil masa 1 jam baru dagingnya betul-betul empuk. Dan rasanya pun okey, tidak perlu ditambah garam atau gula. Tetapi lauknya agak kering, jadi Kak Nis tambahkan air dalam 1,5 cawan. Kemudian masukkan tomato dan cili. Masak lagi 5 minit, suhu varuma reverse spoon. Dah masak, alihkan lauk ke dalam pinggan hidang. Hiaskan dengan kentang goreng dan juga bawang goreng. Untuk warna yang lebih menarik, Kak Nis taburkan sedikit daun ketumbar hiris.
Nah, dah pun siap lauk daging masak kicap dari Kak Nis Kitchen. Semoga anda dapat mencuba resipi ini ya. Dan dengan ini, sekian dulu dari Kak Nis. Jumpa lagi di lain waktu insya-Allah. Bye.